Lalang Oh, belalang? Ya, Mak. Barang di sini, Mak. Ada tetamu datang di luar tu. Kamu pergi buatkan kopi? Kopi? Kita mana ada kopi, Mak? Sudah lama kita tidak minum kopi. Hmm. Hah? Nah, kamu ambil arang-arang ni campur dengan air sejuk. Asalkan hitam macam kopi, jadilah belalang. Okey. Mak nak pergi kelas dulu. Hari ini ada kelas bahasa Melayu dengan Cikgu Farah. Kamu buat dulu kopi ni ya. Baik mak, belan cuba buat dulu ya. Hati-hati mak di jalan ya. Ya, buat sedap-sedap. Berapa cawan ni boleh. Ah, ha, nanti mak balik cepat. Satu, ada belalang. Ada belalang bagaimana belalang? Cepat ulang, ada tetamu di luar. TV, KPM Assalamualaikum dan salam sejahtera kepada semua yang sedang menyaksikan slot Mendengar Rendah di TV KPM bersama saya pengacara anda Irfan Syahmi. Pada hari ini kita dalam mata pelajaran bahasa Melayu untuk tingkatan 3. Jadi sebelum itu siapakah gerangan guru yang akan bersama Irfan hari ini? Apa kata kita saksikan dulu profil guru kita. Inilah dia gerangan guru yang Irfan katakan tadi iaitu Cikgu Nur Faraliza Hamzah dari Sekolah Menengah Kebangsaan Taman Desa Jaya Johor Baru Johor. Assalamualaikum Cikgu. Waalaikumsalam. Apa khabar Irfan? Sehat alhamdulillah. Cikgu bagaimana pula? Ah baik alhamdulillah. Ah, baik terima kasih Cikgu. Dan bersama Irfan hari ini tentunya dalam mata pelajaran bahasa Melayu untuk tingkatan Tiga. Tiga. Jadi, kita juga bersama dengan seorang jurubahasa iaitu Cikgu Azliana Mas dari Sekolah Kebangsaan Pendidikan Khas Jalan Pil Ceras Kuala Lumpur. Cikgu, terima kasih juga kerana menemani kami untuk hari ini. Jadi, Cikgu Nur Farah Liza, nak panggil Cikgu Farah kah? Cikgu Liza kah? Boleh panggil Cikgu Farah saja. Cikgu, sahaja, Cikgu Farah sahaja. Baik, Ifan masih dalam uh, keadaan di mana cakap bahasa baku lagi kerana masih lagi teringat gimmick yang kita buat tadi. Ya, kisah ah, klasik tadi. Kisah klasik kisah tadi. Kisah Pak Belalang, ya. Baik, dan apa kata cikgu kita kenalkan juga anak murid cikgu yang berada di atas talian sekarang ini? Silakan. Baiklah, hari ini kita bersama dengan empat orang murid daripada SMK Taman Desa Jaya. Murid pertama ialah Intan Nur Syamira. Murid yang kedua ialah Nurul Farisha Afrina. Murid ketiga ialah Eng Hui Jun. Dan murid keempat yang bersama dengan kita pada hari ini ialah Vera Fong Sikian. Baiklah cikgu nampaknya kita bersama dengan empat bunga ya. yang menemani Irfan untuk hari ini dalam mata pelajaran bahasa Melayu dengan topiknya kisah teladan. Ya betul. Jadi Irfan. cikgu sebagai pengenalan untuk topik kita ni mungkin cikgu boleh ceritakan sikit apakah pengenalan yang boleh cikgu berikan silakan. Baiklah terlebih dahulu sebelum kita pergi kenapa kita memilih tajuk kisah teladan hmm. ini kita pergi dulu kepada maksud kisah teladan ini. Baiklah menurut laman sesawang PRPM pusat rujukan persuratan Melayu kisah bermaksud hal atau cerita kejadian atau riwayat manakala teladan bermaksud perbuatan yang patut diikuti jadi ini menunjukkan pada hari ini ada beberapa kisah yang kita nak kaji Irfan untuk dijadikan panduan ataupun teladan kepada murid-murid kita pada hari ini jadi saya teruskan Segmen yang pertama ialah segmen menyulam ilmu. Standard pembelajaran kita pada hari ini ialah 2.3.1 iaitu membaca dan mengulas maklumat daripada pelbagai teks dengan betul dan tepat. Dan hasil pembelajaran yang diharapkan ialah pada akhir siaran murid dapat membaca teks dengan menggunakan teknik kw apa teknik kuek? Nanti saya jelaskan. Okay. Dan yang kedua ialah mengulas maklumat daripada pelbagai teks... ...dengan betul dan tepat. Hmm. Jadi kenapa kisah teladan? Kisah teladan ini merangkumi aktiviti pembelajaran utama pada hari ini. Yang pertama, aktiviti pertamanya ialah... ...penerangan teknik bacaan kuek. Kemudian, aktiviti kedua ialah... ...aplikasi teknik bacaan kuek pada teks. Aktiviti ketiga mengulas maklumat daripada teks dan aktiviti keempat ialah ulasan keseluruhan kedua-dua teks. Jadi kita akan mencapailah hmm. kemahiran yang diharapkan tadi Irfan. Berbalik pada soalan Irfan tadi, kenapa kisah teladan? Sebab hari ini kita nak mengkaji beberapa teks teladan dengan menggunakan teknik kuek. Ah okay. tadi apa teknik kuek ha, ini macam bunyi macam bunyi hitam ya. pun ada ah, juga. Jadi teknik kuek ini merupakan akronim ataupun cantuman kepada huruf Q U A C K. Apa dia huruf-huruf ini? Huruf yang pertama ialah huruf Q, Q yang membawa maksud question mark. Murid akan menanda tanda soal pada perkataan ataupun idea yang mereka rasa kabur, kurang difahami. Kurang jelas. Ah, jadi mereka tandalah tanda soal pada teks tersebut. Baik. Kemudian U membawa maksud underline. Murid akan menggaris kepada sesuatu takrif yang mereka jumpa. Mm -hmm. Dan yang seterusnya A, asterisk. Murid akan menanda asterisk pada maklumat atau idea yang penting dalam teks nanti. Okey. Jadi mereka mudah faham, Ilfan. Kalau guna, -guna gunakan simbol-simbol ini. Dan kemudian C circle mereka akan membulatkan fakta atau definisi penting. Baik. Dan akhir sekali keyword kata kunci murid akan menanda K pada sebarang kata kunci yang mereka jumpa. Ah, ah sebab kalau selalu kan hmm. kita gunakan uh, pen penanda, pen penanda ataupun garis ah. uh, uh, hal ini macam boring uh, membosankan. Betul. Jadi bila murid menggunakan pelbagai simbol-simbol, murid senang nak cam nanti mereka mudah faham. Ah. Sebab pemahaman membaca kita saya ulang sekali lagi. Pemahaman membaca. Sebab murid kadang-kadang dia baca. Betul, tapi dia tak faham. faham. Ha. Jadi, pemahaman okay. membaca ini sangat penting untuk murid-murid supaya mereka dapat mencapai kemahiran membaca di sekolah. Mm -hmm. Jadi, saya nak tanya murid-murid di rumah. Okay. Adakah mereka faham? Kalau mereka faham, cuba angkat kad hijau yang ada pada tangan mereka. Okay. Dengan teknik kuek tadi, kalau mereka faham, faham. sila angkat. tanda uh, kad hijau. Eh, angkat tan, uh, kad hijau, ya. Yeah. Okey, semua angkat, cikgu. Maknanya, keempat-empat bunga kita ni memang dah faham dah. Ya. Yeah. Uh, Irfan pun angkat juga lah, boleh? Uh, boleh. Ah, Tapi so, Irfan. sebelum itu, Irfan, okay. mereka ni kurang faham lagi ni. Apa saya yang suruh angkat, kalau faham, mereka pun angkat. Uh -huh. Tapi apa sebenarnya kad yang ada dekat tangan kita ni, Irfan? Betul. Ada yang senyum, ada yang macam sedih pun sedih ada. Sedih pun ada. Yang ku kurang sedih pun ada. Uh -huh. Jadi, okay. ini dinamakan kad Kad kepada lampu isyarat. Nama dekat lampu isyarat. Okey. Sebab tu warna disinonim dengan lampu isyarat. Ha, ada warna hijau, kuning dan merah. Ya, betul. Jadi, Maksudnya, macam ya? tadi mereka hmm. faham, mereka angkat kad hijau. Okey. Kalau kurang faham, mereka angkat kad kuning. Kalau tidak faham langsung dengan penerangan saya, mereka boleh angkat kad merah. Ah. Ha. Tapi kan Ifan, yes, sebenarnya saya. aplikasi kad ni ada pelbagai kalau dalam pembelajaran abad ke-21 mereka boleh jika nak mencuba contohnya hmm. mereka boleh angkat kad hijau juga okey untuk mencuba ya betul Baik. jadi kad ini nanti murid-murid boleh aplikasikan dalam sesi pembelajaran mm menarik cikgu konsepnya di mana kalau faham boleh angkat yang warna hijau ataupun kalau ingin bertanya soalan boleh angkat yang warna hijau juga ya betul nah, kalau kurang faham tadi kita angkat warna kuning dan kalau tak faham langsung angkatlah warna merah Betul. untuk beri isyarat kepada cikgu untuk terangkan kembali ya. dan jelaskan kepada mereka banyak konteks yang cikgu tengah cakapkan. Okey, baik. Terima kasih cikgu untuk penerangan di segmen ini mananya kita akan belajar banyak kisah teladan dan banyak lagi aktiviti yang kita akan lakukan selepas ini. Ya. Tapi sekarang ini cikgu, kalau kita berhenti-berhenti seketika boleh? Boleh. Baik, kembali kita dalam Dirit TV KPM selepas ini dalam pelbagai perkongsian ilmu bersama dengan cikgu Farah dalam Dirit TV KPM. KPM Kembali bersama kami dalam Didik TV KPM Tentunya untuk Mata pelajaran Bahasa Melayu Tingkatan 3 Bersama dengan Encik Gufarah hari ini ya. Nampaknya kita juga bersama dengan empat bunga yang berada atas talian sekarang Jadi untuk segmen kali ini Encik Gu, Apa pula yang akan kita sentuh dan discuss? Sebelum itu kan saya nak tanyalah ya. Irfan Agak-agak Irfan kan Kalau Irfan tengok itik-itik ini uh -huh. Macam mana kita nak tahu jantina dia ya? Okey, selalu cikgu yang dikejar itu erm um, betina, hmm. yang mengejar itu selalunya jantan cikgu. Ah. <tuk> <tuk> Kemenangan <tuk> pertama okay. untuk Ifan. Kemenangan pertama untuk saya, baik. Uh, itu bukan uh, kita sengaja nak buat Ifan, hmm. ini sebenarnya untuk pengetahuan murid-murid dalam talian dan juga di rumah, itu ialah intipati sedikit tentang teks yang akan kita kaji pada hari ini. Okey. Uh, Jadi yaitu, cikgu apa yaitu, yang kita akan kaji? Ya, tajuknya Pak Belalang ada pada buku teks Bahasa Melayu muka surat 63. Uh -huh. Jadi, uh, macam mana? Kita dah tahu uh, sebenarnya Pak Belalang ni ialah kisah klasik kan Betul. ni, friend? Jadi bagaimana murid-murid kita ni nak faham uh, kisah klasik ini dengan lebih mendalam. Jadi kita akan Minta murid-murid untuk membaca secara mekanis. Apa pula bacaan secara mekanis ni? Sebenarnya membaca ni umumnya ada dua, mekanis dan mentalis. Mm -hmm. Mekanis bacaan bersuara. Okay. Jadi nanti kita akan tengoklah murid membaca menggunakan sebutan intonasi yang betul. Mm -hmm. Kemudian kalau bacaan, bacaan mentalis dia tidak bersuara. Okay. Dia baca secara senyap. Ah, maksudnya cikgu macam mana cikgu baca answer senyap ni? Ah, senyap ni maksudnya, maksudnya dia ya. nak membaca teks tu dengan cepat dia bacalah secara oh, senyap. Oh, dia baca tanpa mengeluarkan kata-kata. Ya, okay. tapi hari ini kita nak lihat murid membaca secara mekanis Baik. teks ataupun petikan Pak Belalang dalam buku teks Bahasa Melayu tingkatan 3 muka surat 63. Hmm. Dan saya minta nanti selepas murid, murid yang nak mencuba untuk baca secara mekanis, mereka akan angkat kad Uh, hijau, warna hijau, berwarna hijau. Uh, dan kemudian mereka akan terus menekan pautan Google Docs, mm -hmm. aplikasi Google Docs, untuk mereka menanda uh, teknik quake uh, seperti yang tadi, teknik quake Q untuk tanda soal, okay. U untuk garis, mm -hmm. C un uh, sorry, A, A untuk asterisk, C untuk membulatkan, dan K menanda kata kunci pada uh, sesuatu idea uh, pada teks nantilah. Jadi bila mereka membaca mereka terus menanda nanti pada uh, hujungnya kita nak lihat uh, mereka boleh ataupun tidak mengaplikasikan teknik kwik dalam pemahaman bacaan teks Pak Belalang ni. Hmm. Jadi mereka cuba, mereka jawab, kita bagi bintang sebagai peneguhan Baik. positif. Okey, cikgu. Jadi, nah, ya. adakah mereka sudah bersedia, cikgu? Ha, kalau mereka sudah bersedia, Baik. silakan murid pertama yang hendak membaca petikan teks Pak Belalang. Uh -huh. Siapa yang nak cuba? Angkat dulu kad warna hijau. Ya, ha. nampaknya Farisha hendak mencuba. Okey. Silakan Farisha. Hatta perjanjian dengan Baginda itu pun sampailah dua hari sudah. Maka, sangatlah duka cita Pak Belalang akan perkara yang disanggupinya itu. Setelah sampai kepada malam ketiganya maka dengan takdir Allah Subhanahuwataala dibukakan hatinya fikiran yang baik baiklah aku pergi bersampan berkayuh dekat-dekat kapal mendengar perkabaran itik itu maka ia pun berkayuhlah dengan perahunya yang pipih supaya tidak kedengaran bunyi air tahniah kepada Farisha sebutan yang jelas intonasi agak baik dia boleh membaca secara mekanis saya minta Farisha kita akan bagi bintang pada Farisha. Okey, boleh cikgu? Aa, kemudian Farisha tolong tekan aa, aplikasi Google Docs. Nanti Farisha akan pergi ke pautan dan terus aa, tandakan teknik kuek di situ sekejap lagi kita akan lihat. Baiklah, okay. kita terus kepada petikan yang seterusnya Irfan. Baik. Mungkin murid yang kedua nak mencuba? Sila angkat kad berwarna hijau dulu. Ya. Kalau tadi Siapa? kita ada Farisha. Okey, kita aa, Intan. intan. Sila Intan. Sila Intan. setelah pak belalang sampai kepada kapal yang tiga buah belambu itu seraya perlahan-lahan mendengarkan apa-apa percakapan orang di kapal itu maka dengan takdir Allah Subhanahu wa taala melakukan kudrat di atas hambanya pada ketika itu bercakaplah isteri juragan kapal itu dengan suaminya katanya ayuhai encik juragan berapa lama sudah saya bersama-sama belayar menjajakan anak Kenalkan jantan betinanya. Belum juga saya tahu bagaimana hendak mengenalnya itu. Jikalau tunggu kasih kepada saya, tolonglah kabarkan supaya saya tahu. Hmm. Ya, tahniah kepada cubaan yang baik daripada Intan. Uh, sebutan yang masih lagi jelas, intonasi juga baik. Kita boleh bagi bintang pada intan. Bintang kepada intan boleh cek yeah. bintang, Intan minggu. juga sama seperti Farisha pergi kepada pautan aplikasi Google Docs mm -hmm. untuk menanda teknik kuek okay. di sana. Ada tugas seterusnya cikgu ya Ya yeah, betul. Okey. Terusnya. Murid pula? yang ketiga siapa yang nak mencuba untuk membaca secara mekanis silakan uh, Vera. Maka jawab jauh juragan itu, ayuh adinda, buat hati kekangan tak. dapat tapak kekangan hendak menghantar benda itu. Takut didengar oleh orang, orang kerana esok hari hendak beranda bawa mahanta raja negeri ini minta kenangan cantam pedinannya. Jika dah lalu pulang mengenalnya, negeri ini kita miliki. Tak jika lalu pulang aja itu mengenalnya. Kapan yang tiga buah ini pulang ke badannya? Kita sekarang turunkan sehari-hari seminggu sahaja. Tapi oleh kasih kerana, kawan-kawan janganlah dijagakan kepada orang. Baiklah, terima kasih kepada Vera. Cuma nanti kita belajar. Ini ialah proses pembelajaran. Bila Vera hendak membaca, baca perlahan-perlahan sedikit. Satu-satu supaya sebutan itu lebih jelas dan bulat. Hmm. Ha, tapi tak apa, kita boleh bagi bintang, bagi bintang sebagai peneguhan positif. Betul. Terima kasih Vera kerana okay. mencuba. Itu ialah sikap yang baik kita akan memperbaiki bacaan kita dari masa ke masa. Terima kasih Vera. Vera kasih. juga pergi kepada aplikasi Google Docs ya. Dan yang terakhir sudah tentulah Eng Hujun yang belum mencuba. Boleh Hujun? Boleh cikgu. Ya, oh, silakan. Silakan Hujun. Maka jawab isterinya, katakanlah supaya Adinda dengar. Di mana pula ada orang tengah malam hampir kemari. Lalu dikabarkan oleh juragan kepada isterinya. Katanya, jikalah hendak mengenal jantan pentina anak itik itu, hendaklah dilabor air di dalam terenang. Mana-mana yang dahulu mengelam itulah bantina dan yang kemudiannya jantan. Setelah didengar oleh isterinya, ia pun diam lalu tidurlah kedua laki isteri menanti siang. Syahadan, maka Pak Selalang pun sekalian hal awal itu semuanya didengar sangatlah suka hati yang terasa mati kembali hidup sambil berkayu perlahan lahan balik pulang ke rumahnya ya terima kasih kepada hujun cuma mungkin ada sebutan huruf yang mungkin kurang jelas contoh tadi hujun sebut di labu h itu kurang bulat Betul, di laboh. Iya, di laboh. Tapi tak apa. Kita dalam proses pembelajaran, Setuju? percubaan yang positif daripada hujun kita boleh juga bagi, bagi peneguhan. Bagi satu bintang. Nampaknya semua layak mendapat bintang kerana percubaan ya. yang sangat-sangat baik, ya? Itulah sikap pelajar yang baik. Kita hendak mencuba daripada sikap mencuba itulah kita akhirnya akan menjadi lebih baik dari masa ke masa, Irfan. Baiklah, kita terus. Sebab tadi murid-murid telah pun menanda Okey. kepada saya rasa mungkin kita boleh pergi tengok ha. apa yang dah mereka tandakan pada uh, petikan uh, teks Pak Belalang. Menggunakan teknik menggunakan... bacaan kuat. Ya. Cuba, ya. Betul. Okey, maknanya mereka telah pun menyiapkan tugasan yang telah diberikan iaitu menanda teks menggunakan teknik bacaan kuat. Iaitu Q-U-A-C-K. Jadi, cikgu dah ada jawapan semuanya? Oh, oh, saya nampak, nampak sudah ada tanda Fuh. soal, K okay, okay. okay. dan juga ada tanda-tanda garisan, asterisk pun sudah ada. Jadi, kita nak murid yang pertama uh -huh. untuk menerangkan apa sebenarnya yang mereka tanda ini. Betul. Kita tanya apa ha. yang mereka faham, kenapa yeah. mereka tanda bahagian itu. Okay. Betul, silakan. Siapa nak mula dulu? Uh, Vera, silakan Vera. Vera. Okey, silakan Vera. Cukup. Saya menggunakan penikir dan melalui tanda soal pada perkataan dukacita, pipih dan seraya. Kalau saya kurang jelas masuk perkataan-perkataan tersebut? Baiklah, kita sedia maklum. Tanda soal ialah question mark. Mereka kalau ada adik yang kabur, mereka akan tanda di situ. Jadi, Vera kurang faham dengan maksud dukacita, pipih dan seraya. Mungkin ada yang nak bantu Vera sementara kita tahu ni yang Vera berasa kabur. Ni. Ada yang nak bantu? silakan. Silakan Intan. Bagi apa pun nak tahu juga ni. Apa info pun kurang pasti dengan mereka tak tersebut. Silakan Intan. Cikgu izinkan saya mencuba. Ya, silakan. Perkataan duka cita bermaksud susah hati, pipih bermaksud tipis manakala perkataan seraya bermaksud sambil. Ya, hmm. betul lah pukul 2 okay, ya, pukul dulu. <laughs> Teng. Kita bagi uh, bintang pada Intan Bintang untuk Intan. Intan. Okey, ya, baik. Uh, sebab membantu Vera duka cita bermaksud susah hati. Jadi bila kita dah tahu kita terus tahu bahawa Baris itu uh -huh. uh, Pak Belalang berasa sedih, sedih. susah hati. Betul. Kemudian perahu dia tipis hmm. seraya ini ialah sambil. Sambil. Uh, okay. jadi terima kasih kepada Intan. Seterusnya mungkin Vera nak tambah lagi? Ya, cikgu. Ya, silakan. Cikgu, saya juga menggunakan tanda K untuk menanda kata kunci pada perkataan perkabaran itu. Dan minta kenakan jantan dan betinanya. Pada khidmat saya, kedua-dua ayat ini merupakan kata kunci penting yang membawa kepada pemahaman berdekat. Ya, Vera menandakan minta kenalkan jantan betinanya sebagai kata kunci. Dia berasa bahawa inilah kata kunci kepada teks ini. Okay. Ha bagi bintang. Bagi bintang kepada, kepada, Vera. kepada Vera. Okey. Jadi betul lah cikgu Itulah tu kunci. Betul. Kita ambil idea murid, Baik. Aa, kita rasa relevan, kita boleh bagi bintang. Okey. Aa, sebab Vera Bisa rasa itu ialah kata kunci. Baik, kita teruskan. Siapa lagi yang nak mencuba? Silakan. Siapa? Ya, lagi? silakan Farisha. Farisha. Okey, silakan. Saya pula menggunakan tanda asterisk pada baris katanya. Jikalau hendak mengenal jantan betina anak itik itu, hendaklah dilabung air di dalam terenang. Mana-mana yang dahulu menyelam itulah betina dan yang kemudiannya jantan. Baris ini merupakan jawapan kepada teka-teki dan merupakan idea penting pada petikan ini. Ya, sebab itulah Farisha menanda tanda asteris kerana dia merasakan ini ialah idea penting. Inilah jawapan kepada teka-teki supaya akhirnya Pak Belalang tahu jawapan kepada teka-teki. Ha. Ini tandanya apa? Betul Bagi cikgu. bintang. <laughs> Okey. Ya, Jadi baik satu kita teruskan untuk ya Irfan. Faris silakan cikgu. Ha, silakan siapa lagi yang hendak mencuba? Siapa lagi? Ya, silakan hujun. Okey, hujun. Cikgu, saya juga menggunakan tanda soal pada perkataan yang tidak saya faham. Ya, silakan. Saya mengandalkan pada perkataan juragan dan kudrat pada peti. bolehkah rakan-rakan membantu saya ya bolehkah rakan-rakan bantu hujun tolonglah hujun tu boleh ya siapa nak cuba bantu hujun sila farisha izinkan saya mencuba cikgu boleh silakan maksud perkataan juragan ialah nakoda atau pemilik kapal manakala kudrat bermaksud kuasa Ya, hmm. betul. Jadi kita dah tahu bahawa yang memberi teka-teki ialah pemilik kapal. Ah, kudrat ni maksudnya semua ni ialah di atas kuasa Tuhan kalau tengok teks yang uh -huh. asal ya. Ah, bagi bintang. Bagi bintang kepada siapa cikgu? <laughs> kepada Farisha, kepada Farisha membantu. Okey, ya. Farisha lagi satu bintang. Ha, ada dah tiga bintang dekat sini. Ha, ah, okay. Farisha, silakan yang seterusnya. Murid yang hendak mencuba? Ada lagi tak? Intan, silakan. Okey, Intan. saya menggunakan tanda asteris pada baris jikalau tiada lalu punah mengenalnya. Dengan ini kita miliki dan jika lalu pula raja itu mengenalnya, kapal yang tiga buah ini pulang kepadanya. Pada yeah. pendapat saya, baris ini merupakan maklumat penting yang menunjukkan punca Pak Belalang bersungguh-sungguh ingin mengetahui. Baiklah, kerana itu Intan menanda asteris kerana ini ialah jawapan kenapa Pak Belalang bersungguh-sungguh untuk menjawab teka-teki ini kerana jika dia tak dapat menjawab, negeri ini akan diberi kepada pihak juragan. Ah. Kalau juragan tak dapat jawab, juragan terpaksa memberi tiga buah kapal kepada raja pak belalang. Jadi pak belalang kena pastikan memang itulah jawapan yeah. dia. Ya, dan bagi bintang kepada Intan. Bagi bintang kepada, bintang kepada Intan. Intan. Okey, baiklah cikgu, nampaknya sekarang ni Intan dan Farisha mendalui dengan tiga bintang masing-masing. Ah, -masing. ha, jadi kita ha. nak minta mungkin ulasan uh, ringkas tentang pendidikan teknik ini Apa yang mereka faham? Okay. Kita dah tanda teknik kuek, hmm. mungkin ada salah seorang ha. yang Kita bagi seorang je boleh cikgu? Boleh Lalu seorang je. Untuk setakat ini silakan. Ya, silakan. Sila Farisha. Ah, oh, Farisha tak berjuba. Bagus. Berdasarkan bacaan secara mekanis dan teknik bacaan kuat, pada hemat saya, petikan ini berkisarkan kisah Pak Belalang yang bersungguh-sungguh menyelesaikan teka teki untuk menyelamatkan negaranya. Pak Belalang akhirnya mengatuhi jawapan kepada teka teki jantina anak etik selepas terdengar perbualan juragan dan isteri. Ya. Mhm. Mm ah, okay, bagaimana Rumusanya memang cantiklah cikgu eh? Ya? ya, cantik. Cantik. Ah, uh, sebab kita gunakan teknik kuek. Okay. sebab tu saya kata bila mereka menggunakan simbol, mereka bundah mengecam Betul. dan ah uh, tadi ada kesukaran Vera dengan Huyun uh -huh. ada suka kan nak mengetahui beberapa perkataan tapi Betul. sebab kita gunakan teknik uh, tanda soal tadi rakan-rakan pun boleh membantu Betul. kesukaran tu dengan cepat. Baik, itu dia. itulah dia untuk segmen kali ini kita dah menekankan betapa pentingnya penggunaan teknik kuek dalam bacaan teknik kita. Jadi cikgu untuk sekarang ni kita berhenti berehat dulu boleh? Boleh. Teruskan bersama kami dalam direktif TV KPM selepas ini jangan ke mana-mana. KPM Terima kasih kerana masih bersama-sama dalam Direk TV KPM untuk mata pelajaran Bahasa Melayu Tingkatan 3. Kita sedang belajar mengenai kisah teladan untuk hari ini bersama dengan Cikgu Farah. Jadi Cikgu, soalan Ifan untuk hari ini. Kenapa pula tiba-tiba ada seekor arnab di sini Cikgu? Itulah ya. Baiklah sebab okay. kita dah sampai kepada kisah teladan yang kedua. Mm -hmm. Jadi kenapa temanya biduk lalu Kiambang bertaut? Apa pula kaitan dengan arnab ni? Betul. Jadi murid-murid uh, di rumah dan juga dalam talian boleh merujuk buku teks, muka surat 88. 88 okay. Memang tajuknya biduk lalu kiambang bertaut. Biduk kalau untuk pengetahuan murid-murid uh, dan juga Irfan, mm -hmm. biduk ini kan perahu. Okay, betul. Jadi biduk lalu kiambang bertaut ni maksudnya ialah permusuhan antara dua pihak ah. yang akhirnya ber berbaik semula. Baik. Uh, kiambang okay. bertaut semula. Jadi apa yang kita nak buat untuk aktiviti yang seterusnya ialah terlebih dahulu saya akan menjelaskan langkah-langkah mengulas maklumat dalam teks. Langkah pertama ialah baca teks dengan teliti. Jadi seperti tadi murid akan membaca secara mekanis. Dia akan baca secara bersuara dengan teliti. Langkah kedua ialah menyenaraikan maklumat. Jadi kita boleh gunakan teknik Q U A C K untuk menyenaraikan maklumat dalam petikan teks dan akhir sekali langkah ketiga murid memberikan pandangan ulasan ringkas tentang teks yang akan dikaji. Hmm. Uh, tapi, kita tadi kalau uh, kita secara individu, kita nak melihat kerjasama antara murid-murid, jadi kita bahagikan kepada dua kumpulan. Dua kumpulan? Okey, ya. jadi kumpulan pertama ada siapa dan nama apa, Cikgu? Ya, kumpulan pertama kita namakan kumpulan juragan terdiri daripada Intan dan juga Huyun. Okey, ini yang pertama. Ya, dan juragan. kemudian yang kedua ialah kumpulan belalang iaitu... Farisha dan Vera. Baik. Jadi mana mereka akan sumbangkan markah ke dalam kumpulan masing-masing. Ya betul. Mereka akan mencuba secara individu, individu tetapi okay. mata itu akan disumbangkan kepada kumpulan. Hmm, Jadi murid-murid kumpul. kena aktiflah dan nanti akhir sekali kita akan lihat sama ada. Uh, juragan yang akan kehilangan kapal okay. uh, Ataupun belalang yang akan kehilangan negeri dia mm -hmm. <laughs> Jadi mereka ini perlu bersaing sihat-sihat Ya gue, betul Sebab itu segmen yang seterusnya kita namakan Siapa cepat dia dapat okay. Jadi murid kena aktiflah Untuk merangsang pembelajaran yang lebih aktif Dan jangan lupa gunakan kad lampu isyarat Jika hendak mencuba Angkat kad warna hijau Okey, baik kita akan mengulas maklumat pada buku teks muka surat 88 uh -huh. uh, biduk lalu kiaman bertaut temanya dan teksnya bertajuk kerana seekor arnab uh, itulah uh, kisah ya yeah. sebab dia ada arnab kat sini ha uh, itulah kisah teladan kita irfan sejauh mana kisah ini memberi teladan uh -huh. jom kita baca silakan jadi kita nak lihat murid-murid uh, uh, untuk uh, siapa yang nak baca nak cuba baca untuk petikan yang pertama silakan Siapa yang nak cuba? Okey, Intan cik ke? Ah, uh, silakan Intan. Encik Selva terkejut dengan perubahan Encik Adli jirannya. Jika dahulu Encik Adli ramah menegurnya tetapi kini Encik Adli memandangnya bagaikan helang hendak menerkam tikus. Puan Latifah sendiri tidak bersetuju dengan sikap suaminya itu. Sampai bilakah abang hendak bermusuh dengan Encik Selva itu? Selama ini dia banyak membantu kita. Ya, murid telah membaca secara teliti, dia dah mula dengan langkah pertama Irfan mm -hmm. mengulas maklumat tadi, baca dengan teliti. Okey. Jadi sekarang kita nak minta murid pergi ke langkah kedua menyenaraikan maklumat. Ah ya. ha, ini yang kita nak segmen siapa cepat dia dapat ni. Siapa yang nak cuba, sila angkat kad hijau? Okey, tadi Irfan nampak Farisha dengan Vera dulu cikgu. Ah ha, boleh. Ah ha, kita bagi Farisha dulu. Farisha dulu, okey. Silakan Farisha. Cikgu, saya menggunakan tanda soal pada perkataan ramah dan bagaikan helang hendak menepam tikus. Pada hemat saya, kedua-dua perkataan ini kabur dan perlu dijelaskan maksudnya. Farisha menanda tanda soal kepada ramah dan bagaikan helang hendak menerkam tikus. Farisha nak tanya apa sebenarnya maksud dia? Baik kita buka. Mungkin ada aa, rakan lain yang hendak mencuba. Aa, cepat, pantas, cergas. Sila Hujun. Kita nak bagi markah ah, ni untuk hubungan masing-masing. Hujun nak bantu Farisha. Sila. Saya, saya hendak mencuba, cikgu. Baik. Silakan. Perkataan ramah bermaksud mesra, cikgu. Ya, perkataan ramah bermaksud mesra. Tak hmm. ya, kan? Nah, tapi kan, Irfan. <laughs> kita okay. bagilah, Irfan. Sebab tadi Intan, mm -hmm. Farisha juga mencuba. Okey. Intan membaca, kan? Kita bagi dia bintang okay, juga. Intan satu. Farisha satu. Farisya dan satu. Hujun oh, yang okay. membantu Farisha. Baik, sekarang ini nampaknya kumpulan juragan mendalui cikgu. Ah, cepat sikit kumpulan belalang. Okey. Siapa yang nak cuba bagaikan helang, nak menerangkan? Ya, silakan Intan. Ah, Intan pantas. Sila Intan. Cikgu, peribahasa bagaikan helang hendak menerangkan tikus bermaksud memandang seseorang dengan perasaan marah. Ya, betul. Hmm. Jadi kita nampak kat situ Encik Adli memandang Encik Selva bagai helang hendak menerkam tikus bagi bintang bagi empat. bintang dulu kepada Intan. Ah <laughs> ha, bagus okay. ya. Ini ialah persaingan yang sihat antara murid-murid dalam kumpulan juragan dan belalang. Okay. Nanti kita nak tengok siapa yang mendahulu untuk seterusnya. Baik kita teruskan aa, dengan petikan yang seterusnya. Siapa nak cuba baca? Sila angkat kain warna hijau. Okay. Ya hujun, sila hujun. Hujun dulu. Oh, ha, pantas hujun. Bolehkah orang seperti saya itu kita jadikan kawan? dia sudah menjadi pembunuh. Awak bukannya tidak tahu betapa sayangnya saya kepada Labun. Saya tahu abang. Abang betul-betul pasti luka bahawa encik sewa itu yang melanggar labun. Saya nampak dengan mata kepala saya encik sewa yang mengangkat labun yang terbaring di atas jalan itu. Kalau bukan dia, yang melanggar ya siapa lagi? Hmm. siapa ah. lagi kalau bukan dia? Ah. Saya nampak Hu Jun dah mula berhati-hati dengan sebutan satu-satu. Hmm. Saya nampak Betul. bulat dia sebut tadi. Tania Hu Jun, kita bagi bintang. Bagi bintang bagi untuk Hu Jun. Yang ah. Maksudnya, memberi juga markah kepada kumpulan juragan, Encik ya. Gue. Siapa okay. yang nak cuba untuk menyenaraikan maklumat dengan teknik kuek? Silakan. Siapa Angkat tangan. Pun. Ya. Ah. Eh, Farisha ni pantas, eh, dia. Silakan, Farisha. Orang lain kena hati-hati dengan Farisya Betul. ni. Tangan dia cepat. Dia lagi cepat daripada dia. saya menandakan K pada baris Encik Selva yang melanggar labun kerana baris itu merupakan kata kunci kepada punca kemarahan Encik Adli. Saya juga menanda tanda soal pada baris nampak dengan mata kepala sendiri kerana idea itu agak kabur dan menimbulkan persoalan. Apakah benar perkara yang dilihat oleh Encik Adli? Ya. Eh? Ah uh, uh, Farisha telah menanda uh, Encik Selva dia tandakan K kepada Encik Selva yang melanggar labun encik. sebab itu ialah kata kunci kepada uh, teks ini hmm. ke kenapa Encik Adli memandang tu dengan hel macam helang tadi eh memandang Encik Encik uh, encik, uh, encik Selva macam helang jadi dan kemudian dia tandakan tanda soal betul ke uh, Encik Selva sebenarnya yang melanggar labun hmm. jadi kita bagi bintang bintang kepada Farisha. Ya. Okey, dua bintang sekarang ni untuk kumpulan Belalang, Cikgu. Seterusnya, siapa pula yang ingin menambah bintang kepada kumpulan? Ya, siapa ini? yang nak a uh, terus bacakan teks yang seterusnya? Siapa yang nak cuba baca? Sila Farisha. Farisha. Farisha lagi. Sila kan? Yeah. Sementara itu, Encik Selva terus berfikir tentang kesalahannya. Akhirnya dia memberanikan diri untuk berjumpa dengan Encik Adli. Saya mahu Encik Adli berterus terang kalau saya ada membuat salah. Kita ini bagaikan adik beradik. Saya tidak mahu kita bermasam muka seperti sekarang. Encik Adli sebersalah. Dia tidak menduga bahawa Encik Selva akan datang berjumpa dengannya. Dia hanya terdiam. Ya, bagus eh. Farisha ni satu, dia membaca lepas tu dia sambil senyum. Hmm. Ah, ha, kita bagi bintang 5. Ah, ha, sebab Irfan dia juga nak nampak dari segi intonasi pun ada juga Ya, asal. betul. Sebutan ha. yang baik. Tahniah okay. Farisha. Baik, siapa yang nak menyenaraikan maklumat daripada petikan ini? Oh, Intan cepat dia. Silakan Intan. Cikgu, saya menandakan tanda K pada baris Berterus terang, kalau saya ada membuat salah, saya merasakan bahawa baris ini merupakan kata kunci kepada peribahasa biduk lalu kiambang bang bertaut yang merupakan tema pada petikan ini. Ya, Encik Adli, dia sebab memandang Encik Selva dengan penuh marah, jadi Encik Selva, dia pun minta Encik Adli berterus terang. Jadi ini ialah peleraian kepada konflik antara mereka oh. berdua. Jadi a uh, uh, Farisha uh, sorry Intan tadi ya Intan telah pun menandakan K eh uh, kepada kata kunci ini sebenarnya saya nak tanya lah setuju ke yang lain ni kalau setuju cuba angkat uh, kad hijau dengan penerangan Intan tu betul ke ah uh, dia setuju Semua jadi sedu. kita bagi Bintang, bintang kepada intan. Okey, bintang untuk kumpulan juragan dah ada lima setakat ini, Cikgu. Ha, Bu. mereka sebenarnya Mendalut apa ini. mula faham bagaimana teknik penggunaan simbol simbol kuak ni dalam petikan. Jadi akhir sekali, kita nak minta siapa yang boleh mencuba untuk membaca? Silakan Vera. Okey, silakan. Sebenarnya suami saya ini marah kerana anak kesayangannya mati dilanggar. Sudah bertahun-tahun dia memelihara anak itu. Oh, macam itu. Tentu Encik Ali menganggap bahawa saya yang melanggar anak itu. Sebenarnya, saya tidak melanggar anak itu. Saya hanya menyelamatkannya selepas dilanggar kereta lain. Baca Encik Ali berubah. Sama ini, rasa bahawa dia sudah berperasangka kepada Encik Saya kerana seekor anak. Ya, saya nampak Vera juga telah belajar untuk ber, ber, menyebut ataupun membaca secara perlahan-lahan. Jadi lebih jelas kita yang mendengarnya. Jadi bagi dia bintang. Bintang untuk Vera. Okey. Ini bintang yang pertama untuk Encik guru. Okay, kita berikan tepukan dulu oh, untuk tepuk. semua sekali. Okey. Ah. Jadi kita nak minta mereka menyenaraikan maklumat dulu, Rizal. Maklumat Irfan. pula, boleh. Ya, untuk petikan yang ini. Silakan. Okey, minta. Tak sempat cikgu cakap, dah oh. angkat dah. Minta. Itu kita Ya, silakan. Silakan. Cikgu, saya menandakan asteris pada baris suami saya marah kerana anak kesayangannya mati di langgar. Sudah bertahun-tahun dia memelihara anak itu. Saya memberi tanda tersebut kerana baris ini merupakan maklumat penting pada petikan ini. Ya, Intan menanda tanda asteris kerana kita tahu tanda asteris ialah untuk maklumat yang penting, idea hmm. yang menarik. Jadi kerana itulah Encik Adli marah kerana dia berasakan Encik Selva ni yang melanggar arnab kesayangannya. Okay. Jadi yang lain setuju kalau setuju angkat kad hijau? Angkat kad hijau sikit bagi Farid tengok juga. Ah mereka bersetuju Sorry. dengan Intan, setuju saja bagi bintang. <laughs> <laughs> Okey, jadi Intan ada empat bintang setakat ini. Jadi memang betul cikgu penjelasan yang diberikan. Satu lagi dia menggunakan teknik asteris. Asteris betul. Ah. Ada okay. satu lagi mungkin nak cuba kita bagi peluang. Okey, sampai, sampai lagi. Vera, ya Vera cepat. Ya, sila Vera. Tersenyum Vera di situ. Ah, tersenyum. Silakan. Saya menanda astari pada baris sebenarnya saya tidak melanggar anak itu. Yeah. Saya hanya melamakannya sebab dilanggar kereta lain. Mm -hmm. Saya menanda asterisk kerana baris ini merupakan maklumat penting dan jawapan kepada konflik antara dua watak pendekat ini. Ya, akhirnya terlerailah jawapan. Eh sebab itu tadi ada murid yang menandakan tanda soal, betul ke apa yang Cik Adli nampak tu Cik Selva ke yang melanggar? Jadi Cik Selva telah menjelaskan bahawa dia tidak melanggar tetapi dia hanya membantu untuk menyelamatkan arnab itu selepas dilanggar oleh kereta lain. Hmm. Jadi yang lain setuju dengan Vera? setuju, ah, setuju. angkat ha, hijau. Jadi okay. kita bagi bintang pada Vera. Tahniah Vera. Tania Tahniah Intan. Tahniah Farisha. Tahniah Hujun. Jadi uh, akhir sekali kita nak minta mungkin dua orang boleh? Dua orang, dua untuk orang? buat ulasan ringkas petikan uh, teks kerana seekor arnab ini. Silakan Hujun. Hujun dah angkat ha, uh, laju dulu. <laughs> Okey, bagus. Berdasarkan bacaan secara mekanik dan teknik bacaan kuat pada hemat saya, Petikan ini berkisar konflik yang berlaku antara dua watak, yaitu Encik Adil dan Encik Sewa yang berjiran dan berkawan baik. Hanya kerana salah faham. Baik. Hmm. Hanya kerana salah faham, uh, kerana salah faham mereka bergaduh jadi kemudian mereka berbaik semula. Tanya kepada Hujun, kita bagi bintang kepada Hujun. Boleh Seorang Cik Loh, lagi. saya tolong di sini. Okey. Oh, Vera cepat angkat. Sila Vera. Berada semangat. Betul-betul. Sila berangkat. Kembali salah, semangat. Saya. Silakan. Salah faham ini akhirnya dapat diselesaikan apabila Anjak Selawak mengambil keputusan untuk berjumpa dengan Anjak Atik dan menjelaskan salah faham yang berlaku. Pada khidmat saya, tidak seharusnya tidak mudah berperasakan terhadap orang lain tanpa usul perisai. Ya, kita tak seharusnya berprasangka terhadap orang lain tanpa Betul. usul periksa. Tanya kepada murid-murid uh -huh. kerana mampu mengaplikasikan dan bersemangat eh. Uh, Ifan cukup yeah. kita tengok. Ah uh, bagi ha, bintang kumpul pula. <laughs> Vera. Sebab ha, bagi Bera bintang tadi ada merah. Kan. Yeah. Kita bagi satu bintang. Okey, cikgu nak saya tengok bintang ada berapa? Boleh. Siapa kumpulan juragan ke yang kehilangan kapal ataupun belalang yang kehilangan negeri? Okey, sekarang ni ya, Ifan nampak bahawa ini memang Ifan rasa uh, belalang yang akan kehilangan ni. cikgu. Memang uh, kumpulan belalang, <laughs> kumpulan belalang kena cepat dan lebih berusaha selepas ini. Ah uh, kepada kumpulan juragan tapi kan fan. Yeah. Tertinggal satu bintang itu Irfan. Betul satu jelah lagi satu ha, je. Ah, jadi kita bagi gong. Ah, Tahniah kepada <laughs> Tahniah kepada kumpulan Jugagan dan Okey. juga kumpulan Belalang sebab telah menjayakan segmen siapa cepat dia dapat. dapat. Memang nampaklah hmm. cepat tu dan telah mengaplikasikan ada dua langkah tadi Betul. iaitu yang pertama, yang pertama membaca dengan teliti dan yang kedua menyenaraikan maklumat guna teknik kuat Baik, jadi nampaknya cikgu, murid-murid cikgu telah pun berjaya menjawab dan memberikan mengatakan prestasi yang sangat cemerlang untuk ya. segmen kali ini ya. ya. itulah dia nampaknya sekarang ini kumpulan juragan mendalui dengan satu bintang lebih. Ya, jadi jangan risau sebab kita akan cuba kembalikan kemenangan di pihak belalang mungkin selepas Okey. ini. Jadi sekarang ini cikgu kita ingin berhenti berehat seketika kembali lagi dalam diri TV KPM selepas ini. Ya. Didik TV KPM kembali bersama kami dalam slot mendengar rendah Didik TV KPM tentunya dalam mata pelajaran bahasa Melayu sekarang ini nampak kita berpakaian seperti orang lama cikgu ya. ha. jadi untuk segmen kali ini cikgu apa pula diskusi kita baik tajuk segmen yang uh, kali ini ialah yang baik jadi teladan. Kembang harum dari dasar hati indah santun oleh halus budi. Aiwa. Sebab tu kita namakan <laughs> okay. kisah teladan sebab sejauh mana kisah yang kita kaji tadi mm -hmm. ada dua iaitu Pak Belalang dan juga kerana seekor arnab sejauh mana kedua-dua kisah ini memberi teladan kepada pembaca iaitu murid-murid yang bersama dengan kita secara dalam talian. Mm. Jadi kita nak mendengar murid-murid untuk mengulas. Kita dah sampai kepada langkah yang ketiga mengulas maklumat. Mereka akan memberikan pandangan terhadap maklumat yang mereka yang telah mereka baca sebelum ini. Dan kita nak dengar, kita masih lagi dalam mood orang kata siapa cepat dia dapat. Okay. Jadi kita nak dengar siapa yang boleh nyatakan kita nak membanding beza maklumat yang mereka peroleh daripada teks Pak Belalang dan juga kerana seekor arnab. Silakan, siapa yang nak cuba? Jadi kita akan kumpul bintang, cikgu ya, masih. Ya, masih lagi kita bagi masih. bintang. Okey, silakan. Ah, siapa? Lagi sekali boleh? <laughs> Sebab kita tak nampak siapa yang nak angkat dulu tadi. Ah, ah. okey, lagi sekali eh. Okey, dalam kira cikgu. Betul. Vera pun hilang eh. Ya? Ah, uh ah, -huh. Vera pun dah masuk sekarang ni, tak apa. Kita boleh cuba uh -huh. dulu. Ah, uh -huh. boleh. Yang pertama. Ah, uh, jadi kita ah, uh, satu, dua, tiga. cuba angkat. Ah Intan okay, intan dulu, baik Nanti jadi... kata tak adil pula nah, ya, Betul, bat, ya. tak nampak tadi <laughs> Tapi sekarang ni kita silakan Intan untuk ya, menjawab Ya, silakan Intan Berdasarkan teknik bacaan kuek Maklumat yang saya peroleh ialah Teks Pak Belalang berkisarkan Pak Belalang yang berasa susah hati Kerana perjanjian dengan Baginda untuk menyelesaikan teka-teki Pak Belalang akhirnya mengayuh sampan berdekatan kapal jurakan Dan terdengar perbualan jurakan dengan isterinya Pak Belalang sangat gembira dapat menyelesaikan teka-teki tentang cara mengenal jantina itu. Baiklah, uh, Intan telah pun memberikan pandangan tentang apa yang uh, dia faham tentang teks Pak Belalang. Kita nak lihat adakah betul, baru kita nak bagi bintang. Baiklah, uh, Pak Belalang berasa susah hati kerana perjanjian dengan Baginda. Tadi Intan pun telah sebutkan. Pak Belalang menaiki sampan ber berdekatan dengan kapal juragan. Kemudian secara ringkasnya Pak Belalang terdengar perbualan juragan dengan istrinya. Dan akhir sekali Pak Belalang gembira kerana akhirnya mengetahui cara mengenal Jantina Itik. Jadi tanya kepada Intan. Boleh bagi bintang kepada Intan. Baik Silakan. sekarang ni Ifan akan bagi dua bintang kepada Intan. Intan ha. kumpulan juragan. Kukulan juragan ya Belalang. Oh, Siapa yang nak cuba untuk membentangkan hmm. maklumat untuk teks teladan yang kedua iaitu kerana seekor anak. Ah Farisha, saya nampak tangan Farisha cepat. Terus naik ke atas. Silakan Farisha. <laughs> Silakan Farisha. Hasil perbincangan dan bacaan kami, teks kerana seekor anak berkisarkan Encik Silva yang terkejut dengan perubahan sikap jirannya, Encik Adli. Encik Adli menyangka bahawa Encik Silva yang melaga anaknya labun sehingga mati. Encik Silva akhirnya bersemuka dan meminta Encik Adli berterus terang. Akhirnya, konflik terlerai apabila Encik so Selva menyatakan bahawa dia yang menyelamatkan Labun selepas dilanggar kereta lain. Ya, tanya kepada Farisha, kita nak semak maklumat pada teks kerana seekor arnab. Encik Selva terkejut dengan perubahan sikap Encik Adli. Tadi dia pandang Encik Adli bagaikan helang hendak menurkam tikus. Okey, kemudian Encik Adli menyangka Encik Selva yang melanggar melanggar arnabnya yang bernama Labun dan kemudian Encik Selva meminta Encik Adli berterus terang dan akhir sekali Encik Selva menyatakan bahawa dia hanya mencuba untuk menyelamatkan labun selepas dilanggar oleh kereta lain. Tania Farisha, maksudnya dia faham tentang teks ini kita bagi bintang kepada kumpulan Belalang. Baik. Ya, satu sengit lagi nampaknya. Bintang. Nampaknya cikgu masih dalam satu lagi perbezaan mata. Ya. Jadi kita uh, masih lagi uh, murid perlu mencuba uh -huh. untuk melihat pada akhirnya siapa eh, kumpulan mana yang menang ya. Baik, uh, sesuai dengan tajuk kita kisah teladan, macam yang saya bagi tahu tadi, kita nak lihat sejauh mana kisah kedua-dua kisah ini memberi teladan kepada pembaca. Jadi kita nak dengar murid-murid menilai ataupun uh, mengulas maklumat daripada sudut nilai dan juga pengajaran bagi teks ini. Silakan, siapa yang nak cuba? Okay. Ah, uh, Hujun, angkat begitu cepat. Silakan ya, Hujun. Cikgu nampak Hujun dulu. Silakan. Yeah. Cikgu, watak pada petikan bak jelah. Belalang, Juragan dan Isteri Juragan. Ya, Hujun hendak menerangkan watak pada petikan Pak Belalang, Pak Belalang, Juragan dan Isteri Juragan. Kita bagi bintang kepada kumpulan Belalang, baik. eh kumpulan Juragan. Juragan hujun. sebab Hujun Aa, di sini. Nasib okay. baik. Itu dari segi watak, Cikgu. Ya. ya. Seterusnya, dari segi apa pula? Aa, mungkin kita nak dengar watak kerana seekor Aa, anak. Siapa okay. nak cuba? Tekst yang seterusnya. Silakan. Oh, Farisha. Farisha ni tangan dia. Dia dah berlatih dah, Irfan. Betul. Cepat dia angkat. Silakan. Cikgu, nilai yang diperolehi pada petikan Pak Belalat ialah kegigihan. Sebagai contohnya, sikap gigih Pak Belala yang bersungguh-sungguh menyelesaikan teka-teki untuk menyelamatkan negerinya. Ya, baiklah dalam dada yang mesra tenang telaga cinta mm -hmm. uh, aku berjanji setia membela tanah pusaka itulah sikap Pak Belalang sebenarnya dia gigih nak membela negeri dia itu uh, Farisha menilai daripada segi nilai yang dia dapat daripada uh, teks, teks Pak Belalang 6. Baik kita bagi bintang silakan. Satu lagi bintang untuk Farisha nak penuh dah cikgu. Ya bagi ya Farisha tangan tu okay. <laughs> bersenam. Sabar hujun sabar. cikgu belum cakap. Belum tanya lagi <laughs> okay. soalan eh. Ah okay. cuma tadi mungkin terkeliru sedikit saya nak cerita tentang watak tak apalah saya yang jawab. Watak kerana seekor arnab kita ada Encik Selva, okay. Encik, Encik Adli, Adli dan juga Puan Latifa. Ah jadi tak apa kita teruskan kepada nilai yang terdapat pada kerana seekor arnab. Tak apalah kita bagi hujun lah tadi duduk angkat cepat Hujurnya dia angkat dah. Kita Sila, Hujun. tengok tu yang dia punya usaha untuk jawab. Silakan Hujun. Cikgu nilai yang saya yang diperoleh oleh pada petikan Pak belalang ialah kegigihan. Sebagai contohnya, sikap kiki pak belalang yang bersungguh-sungguh menyelesaikan teka teki untuk mengelakkan negerinya. Ya, Hujun. Uh, nilai pada kerana seekor arnab apa Hujun? Cuba uh, ni, cuba uh, Hujun nyatakan. Pilihan. Pada seekor arnab. Kerana seekor arnab. Mungkin okay, kita nak ke cuba. Ikhlas. Ah, keikhlasan. Keikhlasan. Ke keikhlasan siapa Hujun? Encik Sawa yang, ke, ya. yang ikhlas Ya, itu dia jawapan dia, eh, nilai yang diperoleh sebab uh, tadi uh, hmm. sebenarnya Farisha dah jelaskan ke, uh, nilai yang ada pada Pak Belalang. Betul. Jadi, kita nak ambil untuk kerana seekor arnab, Hujun berjaya iaitu keikhlasan Cik Selva hmm. untuk membaiki hubungan antara kedua-duanya. Bagi bintang kepada Hujun. Okey, hujung lagi satu bintang. Mana Cikgu dalam petikan... Uh, kerana ikut anak ni memang mereka cuba untuk menyelesaikan konflik ya. Ya betul. Ada, kan? Kita yang terakhir sekali kita nak lihat pengajaran mungkin murid-murid nak mencuba silakan. Ya silakan Intan. Okay, Intan. Ini pengajaran yang mana satu? Yang Pak Belalang ke? Ah tak apa. Kita dengar apa okay. yang mereka nak cuba. Kita jelaskan. Hmm. Silakan. Pada hemat saya pengajaran yang diperoleh pada petikan Pak Belalang hmm. ialah kita seharusnya hmm, mengamalkan hati dalam kehidupan. Kita tidak seharusnya bersikap seperti juragan yang tidak berhati-hati sehingga kapal-kapalnya tergadai. Ya, kita harus berhati-hati. Tanya Intan, seorang lagi mungkin kerana seekor arnab mungkin dia nak cuba. Ya, sila Farisha. Cik okay, Intan. Farisha lagi, sila. Okay, ini mungkin yang terakhir cikgu ya, mm -hmm. untuk setakat ini. Baik, ya. silakan Farisha. Izinkan saya mencuba. Ya, silakan. Pengajaran pada petikan kerana seekor anak ialah kita seharusnya bersikap rasional dalam sesuatu tindakan. Encik Adi seharusnya memastikan kebenaran dan tidak berprasangka secara melulu. Ya, itulah pengajaran yang diperoleh. Jadi kita bagi bintang kepada Farisha, Tania, Farisha. Jadi mereka sebenarnya telah pun uh, mampu me, uh, apa, menyatakan apa teladan yang mereka dapat daripada kisah-kisah kita pada hari mm -hmm. ini. Tania diucapkan uh, kita nak lihat okay. berapa. Siapa yang mendahului tu seram takut je. Boleh tak Ifah kira, kira dulu cikgu? Boleh, Kalau boleh, nampak boleh. macam banyak sangat Ifah tak boleh nak tengok serambang macam ni. Okey kita sila, kira. Ya. Eh. Baik untuk juragan dulu 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 untuk juragan. Okey. Untuk juragan. Dan untuk belalang pula 1 2 3 4 5 6 7 8 9. 9 untuk belalang. Jadi perbezaan dua mata dan empatnya cikgu sekarang ni kumpulan hmm, kumpulan menangi okay. kita punya um, kuis lah ataupun ha, uji minda ni Haa. adalah kita, kumpulan ya. Juragan. juragan. Berikan tepukan oh, untuk diri sendiri dulu. Okey. pada okay. mulakan Juragan. Okay, Baik. baiklah saya teruskan murid-murid. Uh, cikgu -murid. boleh berikan rumusan untuk yeah. sepanjang satu jam ini silakan cikgu. Baik, uh, kita nak minta dengan murid yang buat rumusan boleh? Uh, murid boleh, tak ada uh, masalah. Siapa yang nak silakan. cuba yang nak merumus sedikit? Ya, silakan Intan. Pada hari ini saya berasa teruja kerana dapat memperoleh pengetahuan baru tentang teknik bacaan kuat. Saya dan rakan-rakan akan mengaplikasikan teknik ini bagi memudahkan kami memahami dan mengulas maklumat daripada pelbagai teks dengan betul dan tepat. Sesi pembelajaran hari ini telah memupuk minat membaca dalam kalangan kami kerana teknik yang digunakan mudah dan berkesan. Ya, betul. Jika betul tekniknya sebenarnya mudah untuk murid-murid memahami uh, pemahaman mema memahami uh, waktu aktiviti membaca. Sebenarnya ada banyak teknik. Okay. Kita ada teknik quick KWLH teknik acid jadi murid boleh aa, mungkin melakukan pembelajaran secara meluas ataupun ekstensif dan aa, saya nak aa, bagi tahu murid-murid untuk melakukan pengayaan. Tadi murid-murid lebih kepada kemahiran membaca dan juga bertutur. Mm -hmm. Jadi kali ini kita nak lihat kemahiran menulis sebab itu kita namakan pengayaan. Murid-murid hendaklah menulis ulasan lengkap tentang isu dan apa pengajaran yang mereka peroleh daripada kedua-dua teks teladan pada hari ini. Jadi murid boleh merujuk juga repositori atau perujukan utama sumberku pada laman sesawang delima dan aa, secara rumusannya murid sebenarnya telah pun mencapai kemahiran yang telah diharapkan. Mm -hmm. Mereka mampu membaca dengan menggunakan teknik QEC dan mengulas maklumat pada pelbagai teks Dengan betul dan tepat Kalau boleh saya nak bagi Banyak-banyak ya. bintang Ifan angkat je Menandakan berapa bintang Kita nak bagi, okay, kita, bagi kita bagi Satu, dua, tiga, bintang. empat Lima bintang ke Untuk keempat-empat yeah. Bunga kita Baik itulah Rumusan cikgu Dan cikgu pun telah Berikan pertaksiran Mengenai prestasi Murid cikgu untuk hari ini Dan kita boleh ingatkan Lagi sekali Di mana cikgu Untuk dapatkan latihan perempuan Di repositori Sumberku Saya nak uh, Apa Baca sedikit Petikan daripada sastra. Waranegara Isamad eh, Said, kalau Silakan, boleh Cikgu. daripada uh, salah satu sajaknya iaitu kita memupuk insan yang luhur budi melalui tapisan hikmah berseni dan buku sememangnya tasik aneka, aneka ilmu yang perlu dipupuk di dalam kalbu. Okey, itulah dia ayat yang memberikan rangsangan untuk ya. kita terus membaca. Mencintai ibuku, mencintai, buku, Minat mencintai ilmu. Hmm. untuk mendapatkan ilmu pengetahuan yang lebih banyak yang meluas di luar sana, cikgu. Ya, Baiklah. Betul. Terima kasih cikgu untuk penjelasan dan perkongsian untuk hari ini. Dah banyak Irfan belajar bersama dengan murid-murid cikgu yang menonton di rumah dan bersama mereka yang berada di dalam Thailand sekarang ini. Kalau ada rezeki kita berjumpa lagi. Ya, Insya-Allah. Dengan itu, assalamualaikum. Bye bye. Eh, Belalang. Mana tetamu kita tadi? Mereka sudah pulang, Mak. Mereka kata kopi kita pahit. Tidak sedap pula tu. Pahit? Pahit, Mak. Nanti Mak rasa. <tuh> Mereka baru rasa pahitnya kopi, ya Irfan. Belum rasa lagi pahitnya kehidupan.